sabi harga beras. Sabi harga beras di Imat Tumon Jaya, guys. Beras rakyat. 52 ringgit. Beras rakyat. Beras amoy wangi. Beras super white. Hilir-hilir. Oh, yang murah nih kosong, sap deh. Shiplet. Happy rice village quality. Village quality rice. Village quality rice. 36 ringgit. Happy Rice Price Malaysia. Happy Rice Price Malaysia. 41. Happy Rice Harmony Quality 41. Beras gedong. Beras gedong, padi gedong. Padi gedong. 42 ringgit. Ini apa nih? Lensin Uncle Tan. Uncle Tan, mana Uncle Tan? Hah. Nih. Uncle Tan nih 439 ringgit. Noh. Ah, Triboy. Rasa biasa aku makan. 38 ringgit 40 sen. Sudah tadi harga-harga beras yang selalu aku beli dan yang lain-lain lah. Ah, itu saja di beras harga beras di Imat. Imat Tumon Jaya.